panduan bagaimana untuk menyelamatkan manusia. Manual yang bagaimana untuk mengurus kehidupan manusia supaya mereka tidak rosak, tidak musnah, tidak punah akhlak dia, tidak punah iman dia, tidak punah pemikiran dia. Lalu Allah hantar satu buku manual operasi namanya Al-Quranil Karim serentak dengan kelahiran umat manusia di atas muka bumi. Kita tak boleh pakai buku lorek, tak boleh. Punah jana kita. Ekonomi ni kalau pakai hak Islam ni payah ha. Nak buat pinjaman tak boleh. Riba hak tu, riba hak ni riba. Skop perut kita nak berniaga gini. Atu kita pakai hak Jepun ha. Tak boleh. Kadang-kadang kita ni manusia, dia salah dari segi manhaj berfikir. Dia mengambil satu pedoman dan satu petunjuk yang tidak ada otoriti untuk menjamin masa depan hidup dia. Padahal kita diajar oleh Allah sebagai khalifah di atas muka bumi mesti mengatur kehidupan kita berdasarkan kepada agama. Jangan prejudis dengan agama. Jangan prejudis dengan agama. Ramai di kalangan umat manusia mutakhir ini berasa agama satu kongkongan kepada mereka. Oh, dia kata payah ha, nak pakai agama, hak tu haram, hak ni haram. Ni mulut jahat cakap begini. Padahal manalah haram dalam Islam ni kecuali 1 2 3 perkara aje. 2 3 perkara aje hak haram. Cuba setara tengok barang makan, kenapa hak haram barang makan? Barang makan hak haram ni yang pertama sekali barang curi. Kita curi hak orang tentu dah haram. Jangan makan hak curi. Satu. Yang kedua, barang haram ni hak ada racun, hak mudarat. Gibah racun tikus makan waktu jamuan pagi, tak boleh, haram. Pasal apa? Dia mudarat. Lepas tu yang ketiga, kenapa lagi hak haram? Makanan yang memabukkan. Makan hilang akal. Makan dadah umpamanya. Gaul makan kalingan nasi. Haram hukum dia. Pasal dia menghilangkan akal. Tiga. Yang keempat, yang haram. Binatang yang hidup dua alam. Hidup dua alam. Kalau manusia dipanggil munafik. Hidup dua alam. Atas darat pun dia hidup. Dalam air pun dia hidup. Tak boleh makan hak ni. Haram. Lagi? Kenapa lagi hak haram? Anjing babi. Najis. Memang istihar dalam Quran dah. Haram. Okey, haram. Lima. Lagi? Hak haram. Binatang yang menerkam. Ha, dia makan menerkam. Haram. Enam. Lagi? Tak ada. Kenapa lagi haram? Tak ada. Batu kayu ni halal, cuma tak luk kekoh ya. Batu dengan kayu tu halal, cuma kita nak kekoh tak luk. Hak haram ni nak kala ni. Dah apa tadi apabila kita ajak, marilah kita laksanakan Islam. Oh tak boleh. Pasal apa? Hak tu haram, hak ni haram. Mananya nak kala je hak haram. Hak lain halal belaka. Makanlah nak makan apa, halal belaka hak lain. Tengok atas nasi, ya nasi. Ni, tak ada arah kita tengah hari ni puasa. Kalau tidak boleh kita pergi ajak selalu pergi keluar pahala. Pergi kedai makan, restoran, tengok. Menu nasi saja daripada gabung, pah kelatar bawah. Nasi minyak, nasi dagang, nasi lemak, halal belaka tu. Nasi goreng, nasi ujang panah, nasi biryani, nasi bukhara, nasi putih, nasi USA, nasi Amerika apa ada, hak muslim yang kali. Macam-macam jenis nasi. Nasi saja tu daripada atas sampai ke bawah nasi. Boleh tak nak makan nasi. Macam-macam menu. Ni bulan puasa ni, kuih pula. Allah, hak tak aja temu kuih. Bulan Januari tak temu, Februari tak temu, Mac tak temu, April tak temu. Mari bulan Ramadan penuh.
Safa Marwah jaga dia. Dia buat bazar Ramadan tu. Sepakat sa'i hak tu tiap-tiap hari. Penuh segala jenis kuih ada. Di Kuala Lumpur tu ada satu kuih, tak lupa. Kuih suci dalam debu. Main-main. Saya nak pergi buka puasa, orang kata start main, kita ada kuih baru tahun ni. Kuih suci dalam gigi juga kita beratur. Sapa giliran tu ramai orang beli, sapa giliran kata makcik, buku saya kuih suci dalam debu. 5 butir. Dia pun ambil bubuh. Oh sambuh ni, saya nak kuih suci dalam debu. Ni lah kuih suci dalam debu. Lah ni tepung gomok. Dia tukar nama. Oh, macam-macam lah ni. Nasi mawi. Nasi mawi ada. Hak tu halal belakang. Boleh tahan nak makan. Tu hak makanan. Cuba tengok hak minuman. Kenapa hak minuman hak haram? Air curi. Asal lah air curi ni haram. Lepas tu racung. Racung rondok. Minum buat sarapan pagi. Buat minum. Pagi hari minum racung rondok. Mampu kerah tu. Racung tak boleh hak tu. Lepas tu kenapa lagi air yang haram? Arak pasal memabukkan, ada akhar memabukkan, tiga baru haram. Air cah ni, air cah, air kotor, air lokang gi, minum orang tu tak boleh, haram pasal kotor, memudaratkan, ada nyakit, najis, air najis tak boleh. Baru tiga lagi tak ada lah yang haram. Dan apa tadi apabila kita ajak, marilah kita bersama dengan Islam. Mengikut cara hidup kita. Oh tak boleh. Hak tu haram. Hak ni haram. Pegang kepala rembah dinding baru tahu. Apa yang jadi gitu? Padahal hak halal ni bukan main banyak. Berair saja. Air kopi, air teh. Air Nescafe, air Melo, air Neslo. Neslo, Nescafe, capa Melo. Air Holly. Ni air tiga layer, tiga lapis. Air tiga lapis pun ada. Air teh, three layer. Tiga lapis ada. Ni ada proses baru, nak buat tujuh lapis pula. Air menapa tau. Maknanya, menu air saja tu, kopi. Kopi janggut, kopi merah, kopi hijau, kopi redik, kopi tokak ali, kopi siang, kopi hari-harimau, kopi... macam-macam jenis kopi. Boleh tahan nak minum kopi tu. Kopi misah kucing. Hak halal belaka. Yang kita cari arak tu pasal apa? Boleh tahan nak minum sejenis banyak mana kopi. Yang kita cari arak pasal apa? Bukan main banyak perkara halal dalam Islam. Tiba-tiba yang sesak nafas tak boleh terima Islam. Hak tu haram, hak ni haram. Pasal apa jadi begitu? Saudara, ini masalah yang sedang dialami oleh umat Islam sekarang. Dia suka nak terima Islam sebab dia merasakan Islam satu kongkongan kepada diri dia. Akhirnya dia tolak Islam.